Okay, so the next method untuk kita cari extremum point kita is by using the second derivative. So dalam video sebelum ni kita dah guna cara first derivative test. So sekarang kita akan tengok macam mana nak guna second derivative test. So sama juga kita ada the first step, kamu kena cari stationary point kamu. Kamu dah tahu macam mana cari stationary point, which is your first derivative equals to 0. So the second step, nama pun second derivative test, mesti kena ada second derivative. So kita evaluate second derivative kita. So the third step ialah kita akan buat test kita. Okay, so test ni macam mana? Kalau kamu tengok kat sini, kalau the second derivative kita lagi besar daripada kosong, maksudnya itu ialah local minimum kamu ataupun minimum point lah. Local minimum dengan minimum point ialah benda yang sama lah basically. Kalau dia less than 0, dia ialah maximum point kamu. Okay, noted kat sini. Kalau lagi besar daripada kosong, dia minimum. Kalau lagi kecil daripada kosong, dia ialah maximum. And bila dia equals to 0, maksudnya test kita failed. So bila test fail, apa yang kita akan buat? Kita mesti kena guna first derivative test. Okay, mesti kena guna first derivative test. So itu 3 benda yang kita kena tahu. Okay, kita akan cuba buat dulu. Soalan example 6. By using the second derivative test, soalan dah bagi tahu by using the second derivative test. So kamu mesti guna second derivative test, tak boleh guna first derivative test lah. Kalau soalan tak cakap apa-apa, terpulang nak guna first derivative ataupun second derivative. So kita ada by using the second derivative test, find the relative extremum. Relative extremum ialah maximum dengan minimum point. And point of inflection of fx. Okay. So sekarang point of inflection of fx ni tak ada dah Ini kita nak cari. Saya lupa nak buang. Ni kita tak nak cari. Okay. So, kita ada by using the second derivative test, find the relative extremum. So, the first step is to find the stationary point. Semua orang dah tahu macam nak cari stationary point. Okay, boleh pause dulu video ni and cari dulu stationary point kamu macam mana. So, the first step ialah kita evaluate dulu f prime x kita. So, kita ada f prime x. Kita ada f prime x equals to 3x square minus 6x minus 24. Untuk cari stationary point kita, f prime x mesti equals to 0. Which kita ada 3x square minus 6x minus 24 equals to 0. Quadratic sentiasa simplifikan. So, kita ada x square minus 2x minus 8 equals to 0. Okay, so kita factorizekan dekat sini, kita ada x plus 2, x minus 4 equals to 0. So kita ada x equals to negative 2, x equals to 4. So itu value of x kita. Jangan lupa kita cari point, mesti kena ada value of y. Masuk dekat original question kita, f negative 2 equals to negative 2 cube minus 3 negative 2 square minus 24 negative 2 plus 32. Kira kat sini dapat berapa? Okay, supposedly kamu akan dapat 60. So, F4 pun sama juga. Substitutekan 4 cube minus 3, 4 square minus 24, 4 plus 32. Kita akan dapat minus 48. Okay. Jangan lupa buat conclusion kita. Kita ada negative 2, 60 and 4, negative 48 are stationary point. Okay, so settle nak cari stationary point kita. Sekarang kita nak cari relative extremum, which is relative extremum tu ialah kamu punya maximum dengan minimum point kamu lah. Kita nak cari relative extremum by using the second derivative test. So the second step, obviously kalau guna second derivative test, mestilah kena ada second derivative kita. So kita differentiate lagi sekali, second derivative. Jangan differentiate ni, nanti differentiate ni dapat first derivative. Kita akan differentiate yang ni. Okay. So differentiate second derivative, kita akan dapat 6x minus 6. So now, inilah test kita. So test kita, the third step kita ialah second derivative test. Second derivative test. So kita akan test dekat when x equals to negative 2. Test dekat when x equals to negative 2. Ingat bila kita buat test, kita sentiasa refer dekat nilai x kita. So bila kita akan substitute nilai x kita dekat dalam second derivative kita. So kita ada f prime
x, which is when x equals to negative 2, kita akan substitutekan negative 2. Kita ada 6 times negative 2 minus 6. Jadi kat sini kita akan dapat 18. Sorry, kita akan dapat negative 18. Okay. Which is negative 18 ialah less than 0. So, bila less than 0, tengok kat sini kamu punya test tadi. Kalau dia less than 0, maksudnya dia maximum. So, ini ialah maximum. Okay, less than 0 dia ialah maximum. So, apa yang maximum? Nilai point kamu ni negative 260, dia ialah maximum lah maksudnya. So, sama juga untuk nilai x equals to 4. Kita ada 4, kita substitutekan 6 times 4 minus 6, kita akan dapat 18 dekat sini. Is ini greater than 0. Untuk greater than 0, dia ialah minimum. Okay, so kat sini kita boleh concludekan. So, ini maximum negative 2, pasangan dia ialah 60. So, kita ada negative 2, 60 is maximum point. Maximum point is a maximum point. Untuk 4, negative 48 pula, dia ialah minimum point. Sebab second derivative kita greater than 0. Kalau kamu tengok, guna second derivative lagi senang daripada guna first derivative. Tapi, depends kepada soalan. Kalau dia suruh guna first, kita guna first. Kalau dia suruh guna second, kita guna second. Kalau dia tak suruh guna apa-apa, tak payah. Terpulang kepada kamu lah, kamu nak guna apa. Okay. Kita pergi kepada second question. Okay. So, cari dulu, boleh pause video, cari dulu kamu punya stationary point. First step, kita akan cari stationary point kita. Saya harap dekat sini, tak ada masalah dah untuk cari stationary point. So, kita ada f prime x equals to 4x cubed minus 12x square. Okay, untuk cari. So, kita ada 4x cubed minus 12x square equals to 0. So, kita boleh factorizekan 4x. Kita ada x minus 3 equals to 0. And then kita ada x, 4x. Sini kita boleh terus selesaikan. Kita ada x equals to 0. And kita ada x minus 3 equals to 0. So, kita ada x equals to 3. So, itu dua nilai x kita. Substitutekan dekat dalam y kita untuk cari point. Mesti kena ada y. So, kita ada f0 equals to. Ini dalam original soalan original equation kamu, original function kamu. So, when x equals to 0, y equals to 0. When x equals to 3, kita ada 3 to the power of 4 minus 4 times 3 cube equals to, kat sini kita akan dapat negative 27. So, kita conclude 0, 0 and 3 negative 27 are stationary point. Okay, settle cari stationary point. Now, kita boleh terus pergi kepada kita punya second derivative test kita. Okay, so second derivative test kita, evaluate second derivative kamu. Kita ada f prime double prime x equals to, evaluate. Ini kita differentiatekan lagi sekali, kita akan dapat 12x minus 24. 12x square minus 24x. Evaluate second derivative. Now kita akan pergi kepada step yang ketiga, which is the test itself. Fokus dekat x. Ingat x kita adalah 0 dengan 3. So just substitutekan. Kita ada f prime 0 equals to 0. Okay. F prime 0 equals to 0. Tak ada greater, tak ada less. So apa jadi kat sini? Ingat tak? Dekat yang C. If f double prime x, second derivative kita equals to 0, test kita fail. So bila test fail, maksudnya kita kena guna first derivative. We must use the first derivative. Kita balik semula first derivative kita, which is kat sini kita kena buat table. So kat sini, ini ialah test fail. Sebab second derivative kamu equals to 0. So kita akan balik semula kepada first derivative. Okay, tak apa lagi kita akan buat tu. Kita average satu lagi, f prime 3 equals to 2, 3 square minus 24 times 3, kita dapat 36. Which is ini greater than 0. Greater than 0 maximum ke minimum?
minimum. Okay. So, untuk cari minimum point, kita boleh guna second derivative, tak ada masalah. Tapi yang satu lagi, dekat nilai x equals to 0 tu, test kita fail. So, bila test kita fail, kita kena balik ke first derivative test kita. So first derivative test kita mesti kena buat table. Kita buat table. Kamu lukislah table kamu cantik-cantik. So the first one ialah interval kita. Dan kita ada test value. Dan kita ada sign kita. Okay. Kita ada shape. Okay. So interval kita satu je nombor, which is x equals to 0. Satu je nombor kita, x equals to 0. So ini akan jadi 0 lah. So kita ada negative infinity 0, kita ada 0 to infinity. Test value negative 1, kita ada 1. Okay, so sekarang kita akan substitutekan value. So kita substitutekan negative 1 dekat dalam f prime x kamu. Ingat f prime x, ini kita punya first derivative test. Ini ialah first derivative test kita. First derivative test. So first derivative test mesti substitute dekat dalam kita punya first derivative lah. So ini first derivative kamu. So substitutekan negative 1 dekat dalam ni, kita akan dapat positif ke negatif? Negatif. Sini pun kita substitutekan, kita akan dapat negatif juga. So shape dia akan jadi macam ni. Akan jadi macam ni juga. Okay, balik semula kepada first derivative test kita. Apa yang jadi kalau dia punya sign dia sama? Balik. Mana first derivative test kita? Kalau sign dia sama, dekat sini. Sign dia sama. Dua-dua naik. Ataupun dekat soalan kita tadi, kita ada dua-dua turun. Mana soalan kita hilang dah. Okay, dekat soalan kita ni, dua-dua turun. Dua-dua negatif. So, apa jawapan dia ialah no relative extremum. So, no relative extremum at 0, 0. Okay. So, bila sign dekat untuk first derivative test kita, bila sign dia tak berubah, shape dia tak berubah, dia no relative extremum at 0, 0. Tapi kamu jangan lupa dekat sini, kita ada minimum point kita. Which is, ada satu lagi conclusion kita, 3, negative 27 is minimum point. Okay. Itu sahaja untuk kita punya second derivative test.